PAS telah melalui pahit maung perjuangan era jatuh dan bangun bermula dari sebuah organisasi terdiri dari kumpulan ulama di dalam AMNO kemudiannya keluar dari AMNO memilih untuk mewujudkan entiti politik sendiri PAS telah melakukan pelbagai anjakan untuk kelangsungan perjuangan dan menerokai pelbagai titik perimbangan untuk mengembangkan pengaruh. Dari organisasi yang amat daif menumpang ihsan berteduh di bawah bumbung madrasah milik ulama Amno dengan ber me berbekalkan mesin taip buruk. Pas hari ini telah muncul sebagai kabilah politik yang menguasai pelbagai teknologi komunikasi moden didokong bukan lagi oleh Tok Guru dan Lebai Kampung tetapi oleh barisan profesional dan teknokrat dari pelbagai lapisan dengan pemikiran semakin terbuka berdaya usahawan tinggi mengikhtiarkan sumber rezeki secara berdikari Program pendidikan negara adalah program dasar ekonomi baru yang paling berjaya memenuhi matlamat membasmi kemiskinan dan menyusun semula masyarakat. Program pendidikan negara telah berjaya menghasilkan lebih ramai cerdik pandai dan tenaga profesional di kalangan generasi muda umah. Ramai di antara mereka berminat dalam politik. Ramai yang mahu berperanan aktif di dalam politik. AMNO telah terlalu sarat untuk dapat menyediakan ruang yang boleh menyerap kesemua angkatan muda intelijensia ummah. Di samping itu berlaku budaya overprotective yang diramalkan di kalangan diamalkan di kalangan sebahagian pemimpin amno yang tidak bersedia menerima kehadiran angkatan intelijensia muda ini kerana bimbang angkatan muda bakal mencabar status quo pemimpin. Ditambah dengan gelombang kebangkitan Islam sejagat, angkatan muda intelijensia ummah ini sedikit, semisikit, telah menjadi tenaga baru di dalam PAS. Mereka memberikan kekuatan baru, mereka menyuntik budaya baru, mereka melakar imej baru PAS. Mereka didewasakan di tapak semayan politik yang sehingga kini tidak memperlihatkan budaya bermegah-megah berbentuk material atau dihiasi dengan pakaian dan kenderaan berjenama mereka tidak bersantai di coffee house atau di lounge hotel ternama tetapi bersantai di warung dan di kedai kopi berkiamulai di masjid berusrah di surau lalu berlaku asimilasi budaya yang amat erat menggabung dan mengimbangkan tradisi dengan modernisasi Mencantumkan komponen duniawi dengan ukhrawi Menghasilkan produk politik Yang berupaya menyampaikan taskirah di pondok dan madrasah Pada masa yang sama Bertenaga untuk berdebat di auditorium universiti Dan di forum antarabangsa Kehadiran mereka telah mengubah kaedah Dan pendekatan politik PAS Kehadiran mereka semakin terasa Semasa berucap kepada perwakilan Amno Johor Baru pada 19 Februari 2000, mantan tibalan presiden Amno Tun Musa Hitam memperingatkan petikan. Terang-terang saya berani menyatakan sekarang bahawa PAS telah berjaya dengan hujah-hujahnya memikat orang-orang Islam. PAS terus melakukan pelbagai eksperimen politik. Dengan sumber tenaga yang semakin ramai dan semakin pelbagai, pas terus mereka cipta resipi politik yang cuba diadaptasikan sehampir mungkin dengan audiens dan teater yang dihadapi. Pas melakukan analisis tepat akan perubahan komposisi pengundi mengikut pecahan kaum melalui pemetaan kawasan pilihan raya bayu baru yang mula diguna pakai semasa pilihan raya umum ke-11 pada tahun 2004. PAS menyedari lalu menerima hakikat bahawa untuk merealisasikan cita-cita politiknya mereka perlu menjalin kerjasama dengan bukan Melayu. Hari ini berkerjasama dengan bukan Melayu bukan lagi satu option kepada PAS tetapi diterima sebagai satu keperluan. Dalam pilihan raya umum ke-12, PAS mengulangi kejutan kejayaan. Di samping mengekalkan pemerintahan di Kelantan, PAS turut menguasai negeri Kedah. Walaupun PAS memenangi hanya enam dari 59 kerusi Dewan Negeri di Perak, Adun PAS diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak dilantik ke jawatan menteri besar. PAS kini berada dalam satu tahap keyakinan diri yang amat tinggi akan kekuatan politiknya. PAS kini mempercayai pengaruh parti tersebut tidak lagi terbatas di kalangan Melayu tetapi yakin bahawa perjuangan mereka semakin difahami oleh bukan Melayu.